Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan merupakan tema Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia pada tahun ini. Jadi marilah kita bersatu padu dan mengedepikan segala perbezaan untuk bersama-sama mencapai negara maju dan harmoni seiring dengan harapan kita semua. Saya menyeru kepada semua lapisan masyarakat khususnya di Sarawak ini untuk sama-sama menunjukkan semangat patriotisme dengan mengibarkan lambang kedaulatan negara iaitu Jalur Gemilang dengan rasa cinta dan megah. Kalau bukan kita, siapa lagi? Sentiasa ingat jasa dan perjuangan tokoh-tokoh negara yang telah berkorban jiwa dan raga demi tanah air tercinta. Dengan ini saya mengucapkan selamat Hari Kebangsaan dan selamat Hari Malaysia kepada seluruh warga rakyat Malaysia. Perasaan kami untuk perayaan Hari Kebangsaan yang akan datang to, kami merasa sangat teruja. Dan kami harap setiap generasi yang akan datang tu dapat memupukkan sikap patriotisme dalam diri sendiri lah. Dan dalam untuk kesampaian tu, kami nak ingin mengucapkan selamat Hari Kebangsaan, Hari Malaysia 2023. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Kebangsaan dan selamat Hari Malaysia untuk semua rakyat Malaysia. Dan jangan lupa kibarkan Jalur Gemilang. Selamat Hari Kebangsaan. Kepada semua rakyat Malaysia, ayuh kita sama kibarkan Jalur Gemilang. Sama ada di rumah, di pejabat, di kenderaan atau di mana sahaja anda berada. Sebagai tanda setia kita kepada negara tercinta. Jadi saya juga ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Malaysia dan juga Hari Kebangsaan yang kita akan sambut tidak lama lagi. Jadi selamat menyambut Hari Malaysia dan Hari Kebangsaan.